Ya, antara penyakit yang dikhuatiri oleh kita, penyakit buah pinggang. Ya, buah pinggang ni kita ada dua, tapi kita perlukan kedua-dua ini sekali, saya rasa. Dan ramai di antara kita yang mungkin tidak tahu apa sebabnya boleh berlaku penyakit buah pinggang. Ada yang tak tahu pun sebenarnya mereka mengidap penyakit buah pinggang. Jadi pagi ini di studio kita ada Dr. Lily Mushahar yang merupakan pakar penunding nefrologi dari Jabatan Nefrologi Hospital Tuanku Jaafar Seremban. Selamat pagi, Doktor. Selamat pagi. Kalau dibandingkan dengan penyakit-penyakit lain, kencing manis, darah tinggi, penyakit jantung, penyakit buah pinggang juga antara yang sering didapi oleh rakyat Malaysia. Ya, betul. Kini di Malaysia lebih kurang 20,000, lebih daripada 20,000 pesakit yang menjalani rawatan dialisis. Ya, di mana setiap tahun kita dapati setiap tahun terdapat pesakit baru. Lebih kurang 2,400 pesakit baru setiap tahun yang kita harus berbincang tentang rawatan dialisis untuk jangka masa panjang. Ya, sebab rawatan dialisis ni ialah bagi adalah satu rawatan untuk penyakit kegagalan buah pinggang kekal, di mana mereka harus lakukan rawatan ini sepanjang hayat. Ya, jadi itu sebabnya kita war-warkan pesakit yang mengalami masalah penyakit buah pinggang kronik ya harus mendapati penjagaan awal dan optima untuk mengelakkan dia sampai tahap untuk rawatan dialisis. Doktor, bila gagal, apa yang dimasukkan dengan gagal? Fungsi apa yang tidak dapat dilakukan oleh buah pinggang tu? Okey, buah pinggang ni kita ni sebenarnya saiznya segenggam macam genggaman tangan kita saja. Okay. Ya, tadi Terus bagi tahu kita perlu dua-dua buah pinggang. Ya, sebenarnya ada orang dia lahir satu buah pinggang saja. Ya, sebenarnya kita kalau satu buah pinggang pun kita boleh hidup. Ya. Hidup. Yes. Jadi fungsi buah pinggang ni walaupun kecil, fungsinya adalah amat berat. Ya. Di mana satu ialah untuk mengurangkan bahan-bahan kumuhan dalam badan ya melalui air kencing dan untuk kawalan keseimbangan air dalam badan ya supaya air tidak berlebihan dalam badan kita ketumpatan tulang-tulang kita ya dan akhir sekali ialah juga untuk tekanan darah tinggi kawalan tekanan darah tinggi dan juga penghasilan sel darah merah di mana hormon yang menghasilkan sel darah merah dihasilkan di buah pinggang ya okay. Sebab walaupun kilang penghasilan sel darah merah kita di sum-sum tulang dia perlukan satu hormon yang khas yang dipanggil hormon eritropoietin di mana lebih daripada 90% hasilnya daripada buah pinggang ya jadi bila buah pinggang gagal fungsi-fungsi yang saya sebutkan tadi semua tidak dapat berjalan lancar jadi untuk mengganti harus menjalani rawatan dialisis Dan rawatan dialisis adalah rawatan sementara dan harus dijalankan sepanjang hayat sambil menunggu mungkin penderma organ buah pinggang yang kekal untuk menggantikan buah pinggang yang rosak tadi. Apa yang boleh menyebabkan buah pinggang kita rosak? Okay, di Malaysia, daripada statistik kita, sepanjang tahun statistik menunjukkan 57% ya, itu statistik tahun 2011 adalah disebabkan oleh penyakit kencing manis. Ya. Dan ada kajian di mana dibuat perbandingan negara Malaysia dengan 38 negara-negara lain, Malaysia nombor satu ya yang di mana yang pesakit menjalani rawatan dialisis adalah pesakit kencing manis. Apa tanda-tanda yang kita boleh lihat untuk kita mengesyaki kita ni mempunyai masalah buah pinggang? Okey, biasanya kalau seseorang itu mengalami penyakit buah pinggang kronik tidak ada tanda-tanda awal ya. Itu kita katakan penyakit buah pinggang ni adalah penyakit yang senyap. Jadi disebabkan itulah kita galakkan saringan kesihatan terutamanya golongan yang berisiko tinggi ya. Cuma bila pada peringkat bila buah pinggang tinggal 60% ataupun 50% atau kurang baru tanda-tanda akan timbul. Contohnya bengkak kaki ya sebab excess water terbelibahan air dalam badan ya tekanan darah makin naik makin pucat loya ya sebab toksin dalam badan tu tidak dikumuhkan oleh buah pinggang jadi bila dia berkumpul dalam badan dia jadi macam racun kepada badan kita. Talian kami 0322825578 ada soalan satu lagi daripada Wan Nuraini. Sepupu saya pernah mengalami penyakit buah pinggang sekarang dah sembuh. Soalannya adakah penyakit ini dari keturunan dan adakah makanan ringan seperti snack boleh jadi punca? Okey, penyakit buah pinggang ada juga yang keturunan ya. Sebab penyakit buah pinggang ni bukan dia terkena pada golongan yang tua saja ya kita juga ada golongan pediatrik ya kanak-kanak ya mungkin beberapa bulan jadi lahir bayi pun ada dah penyakit buah pinggang jadi ada kes-kes yang tertentu ia adalah keturunan ya tapi tadi Puan Raini ada tanya tentang makanan-makanan snack ya snack sebenarnya yang tak bagusnya dia ada banyak garam ya jadi garam bila kita
tidak kontrol daripada peringkat awal, bila kita dapat darah tinggi, mungkin itu boleh mengakibatkan penyakit buah pinggang. Tapi snack tu sendiri menyebabkan penyakit buah pinggang, setakat ini saya tidak. Baik, di sebalik itu, ada golongan yang mengamalkan cara hidup yang mereka rasa sihat dan makanan mereka adalah intensif kepada protein sahaja. Adakah jenis diet ni yang dipanggil Atkins diet juga membahayakan buah pinggang kerana buah pinggang dipaksa untuk bekerja dengan lebih kuat? Okey, untuk makluman ya, bila seseorang ya tidak mengalami penyakit buah pinggang, high protein diet mungkin tidak memudaratkan ya. Tetapi bila disahkan mengalami penyakit buah pinggang kronik, doktor akan menasihatkan mengurangkan protein. Ya, sebab protein bila dia pecah dia jadi bahan toksin, kita panggil bahan urea. Ya, jadi bila bahan urea makin tinggi disebabkan pemakanan pengambilan makanan yang tinggi protein, kemerosotan buah pinggang akan makin lama makin cepat, dipercepatkan. Jadi untuk melambatkan proses kerosakan buah pinggang semakin cepat, kita galakkan mengurangkan pemakan protein. Salah seorang penonton kita juga, Haris Saliman bertanyakan, selamat pagi doktor, benarkah kalau terlalu banyak mengambil kalsium boleh merosakkan buah pinggang? Tidak sebenarnya. Kalsium berlebihan kalau suplemen lah, ya, tidak menyebabkan keroskan buah pinggang. Cuma ada tahap tertentu, jika dia ada masalah penapisan buah pinggang di mana kalsium tidak boleh ditapis, pengumpulan kalsium di dalam badan terlampau tinggi boleh menyebabkan batu karang. Okey. Itu boleh menyebabkan keroskan buah pinggang. Baik, kita terima seorang pemanggil yang sudah pun menunggu di talian. Hello. Hello, selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Saya Najah Zainab daripada Johor Bahru. Ya, yeah, silakan. Saya dapat tiket dengan doktor. Yeah, silakan, Pak Najah. Okey, doktor, selamat pagi. Ya, selamat pagi. Assalamualaikum. Assalam. Saya ingin bertanya, saya ada sakit darah tinggi dan saya pakai ubat. Hello? Ya, silakan. Saya ada sakit darah tinggi. Saya ada makan ubat bernama Amiloride. Satu pagi, satu lagi saya makan ubat Propranolol. Satu pagi, satu malam. Dan adakah kedua-dua ubat ini boleh menjejaskan buah pinggang saya? Okay, terima kasih Puan. Assalamualaikum. Salam. Tentang tekanan darah, rawatan untuk tekanan darah tinggi Puan ya, ubat-ubat yang disebutkan tadi tidak menyebabkan kerosakan pada buah pinggang. Ya, jadi mana kita memang menggalakkan seseorang yang mengalami penyakit darah tinggi, kawalan tekanan darah tinggi haruslah optima. Ya, jadi doktor akan mengesyorkan beberapa rawatan. Jadi ubat-ubatan yang disebutkan tadi tidak memudaratkan buah pinggang beliau. Cuma kena memastikan ya, sebab ada ubat-ubat tertentu di mana misalnya kita panggil ACE inhibitor ya, itu boleh memudaratkan buah pinggang. Jadi biasanya kalau doktor memulakan rawatan itu, biasanya selepas seminggu ataupun dua minggu, doktor akan panggil semula pesakit, ambil darah, ulang semula ke fungsi buah pinggang, dia tengok okey atau tidak. Ya, sebab kadang-kadang pesakit ada ubat tak sesuai, ya, sebab lain individu, lain rawatan dia. Ya. Kita ada seorang lagi pemanggil pagi ini yang ingin kita tanyakan soalan kepada doktor. Hello, selamat pagi. Hello. Okay, ramai panggil kita. Waalaikumsalam. Ya. Boleh saya cakap doktor? Ya, boleh. Silakan, silakan. Assalamualaikum, doktor. Ya, wassalam. Ya, saya ni Abdul Razak daripada Kedah. Ya, saya. Saya ni salah seorang penyakit yang dibesar masuk IDN lah. Ya. Tapi dalam perawatan IDN. Jadi sekarang saya ni berjalan, dia tak apa, dia boleh jalan. Pakai bertukar. Tapi saya punya pinggang ni apa, cawan paha saya tak apa elok pasal apa tu. Baik, kita cuba bantu. Terima kasih Encik Abdullah. Itu saja soalan dia. Baik, terima kasih. Kita terima seorang lagi pemanggil sebelum menjawab soalan tadi. Hello. Puan Lily. Puan Hello. Lily. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Puan. Silakan. Saya Puan Lily daripada Ipoh. Ya. Saya nak tanya berkenaan dengan cucu saya kan. 5 tahun sudah masa dia nak masuk asrama. Jadi ada buat perasaan air kencing. Jadi doktor kata ada kandungan darah dalam air kencing dia lah. Level dia 3.5. Jadi sekarang dah tingkat 5. Jadi follow up memang tak tahulah. 16 kali, 13 kali. Tapi masih lagi ada kandungan air kencing dalam darah dalam air kencing dia. Level dia tak tentu, kadang 2.5,
kadang 1.5, kadang dia naik 3 balik. Rawatan ni tak ada, cuma follow up aje lah doktor. Jadi saya nak tanya, ada tak kaitan dengan buah pinggang? Baik, terima kasih. Okey, terima kasih ya Puan. Soalan pertama tadi. Ya, tentang soalan pertama tadi tentang masalah sakit di bahagian pinggang je. Ya, ramai orang salah tafsir. Dia ingat kalau sakit buah pinggang ni mesti sakit pinggang. Ya, sebenarnya tidak. Ya, seorang kalau dia ada penyakit buah pinggang kronik, ya, dia tak ada tanda-tanda awal macam saya sebutkan tadi. Ya, jadi kalau ada sakit di bahagian pinggang tu biasanya kalau ada batu karang, ya, ataupun jangkitan kuman, mungkin dia berasa sakit. Ya, tapi kalau fungsi dia mengalami kerosakan, tidak ada tanda-tanda. Jadi mungkin untuk soalan pertama tadi daripada Encik yang panggilan awal tadi, mungkin sebabkan oleh otot ataupun masa. Ya. Soalan kedua pula. Untuk soalan kedua tentang masalah pengeluaran air darah di dalam air kencing. Fungsi buah pinggang kita ni biasanya bila kita cek test air kencing, kebiasaannya tidak ada darah, tidak ada protein. Tapi bila bahan penapisan dia mengalami kerosakan, bahan-bahan itu, darah akan kencing akan leak atau akan mengalami kebocoran. Jadi itu sebabnya boleh detect darah dengan protein di dalam kencing. Tetapi kalau kita tidak kawal daripada peringkat awal, di mana kebocoran ini makin lama makin merosot, ya, makin memudaratkan, ya, sampai satu tahap mungkin dia boleh sampai tahap peringkat menjalani rawatan dialisis. Ya. Jadi kalau kita muskil, biasanya sebab apa puncanya darah makin banyak keluar di dalam kencing dan protein makin banyak dalam kencing, biasanya doktor akan melakukan beberapa periksaan. Ya. Di mana salah satu ialah ultrasound, ya, mengambil darah, ya, ujian darah, dan akhir sekali sampai kita akan mungkin akan meminta kebenaran untuk ambil tisu buah pinggang itu sendiri, kita panggil renal biopsy, ya, di mana ia bukannya pembedahan, ya, kita buat di dalam ward, ya, kita bagi bius, kita ambil ada menggunakan satu jarum special lah untuk ambil tisu sikit untuk lihat di bawah bahagian mikroskop. Untuk mengesahkan kenapa dia ada masalah kebocoran ini. Sebab rawatan buah pinggang ni lain penyakit, lain rawatan dia. Berkaitan yang begitu rapat di antara diabetes dengan buah pinggang. Ya, betul. Mengapa itu terjadi? Sebab diabetes ni memang masalah dia merosakkan salur darah halus dan salur darah besar. Ya, jadi diabetes dia bukannya rosak buah pinggang saja. Ya, dia boleh rosakkan organ mata, ya, urat saraf, jantung dan kulit, ya. Jadi disebabkan tidak ada penjagaan yang optimal kawalan gula, lama kelamaan dia merosakkan salur darah di buah pinggang dan fungsi buah pinggang makin lama makin merosot. Apakah jangka umur seseorang yang menghidap penyakit buah pinggang? Adakah seharusnya beliau ataupun pesakit itu berada dalam lingkungan usia yang lewat dalam lingkungan 40 tahun ke atas ataupun ia boleh berlaku kepada sesiapa saja? Macam saya sebutkan tadi, ya, dia tidak mengira umur, peringkat umur, ya. Kita ada juga pesakit yang di bawah peringkat umur amat muda, bayi, ya, yang masih bersekolah, ya. Cuma kalau golongan yang berisiko tinggi di mana umur lebih dari 40 tahun dan ada sejarah keluarga yang mengalami penyakit buah pinggang, kita galakkan melakukan saringan kesihatan. Di mana jalan inilah ujian darah, ya, untuk pastikan fungsi buah pinggang bagaimana, status dia, dan juga menjalani ujian air kencing untuk memastikan tiada kebocoran darah ataupun protein di dalam air kencing. Untuk golongan muda yang menghidap penyakit buah pinggang ini, bagaimana mereka menjalani gaya hidup normal walaupun mereka merupakan seorang penghidap penyakit buah pinggang ni? Apakah caranya? Okey, penyakit buah pinggang ni bila seseorang mengalami masalah penyakit buah pinggang, even kalau dia lakukan rawatan dialisis, dia masih lagi aktif. Ya, kita masih lagi ada pesakit dialisis kita masih bersekolah. Ya. Masih bekerja berkejaya yang amat baik, ya. Jadi jikalau dia rawatan menjalani rawatan dialisis, tidak bermakna is end of their life. Maknanya tidak boleh menjalani kegiatan apa yang seperti orang biasa. Ya, jadi sebenarnya kalau sebelum sampai rawatan dialisis, gaya hidup dia normal. Ya. Kita ambil seorang lagi panggil untuk pagi ini. Hello. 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 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Selamat pagi. Silakan soalan anda pun. Tahu je lah keadaan saya. Lalu lah, dan benda ni dah lama lah. Buka-buka kaki, lalu kan rasa tak berapa sihat lah. Tapi cek-cek doktor, doktor tak ada cakap apa. Itu je nak tahu. Apa simptomnya? Apa simptomnya? Bagaimana puan rasa? Ya?
bagaimana puan rasa? Apa simptomnya? Apa ada tanda-tanda tak? Itulah masalah, nak tahulah kan. Masa cek doktor tak ada cakap apa. Dia okey, tapi lah selalu sangatlah. Selalu sangat. Selalu sangat sakit. Sejak akhir ni lah. Okey. Okey, baik. Baik. Kita cuba terima jawab. Terima kasih, Cik. Selalu sangat sakit. Kita ambil seorang lagi panggil. Hello. Hello, assalamualaikum. Salam. Selamat pagi, Tuan Syah. Selamat pagi, yeah. Silakan. Baik, doktor. Saya antara orang muda yang minta dijauhkanlah daripada penyakit buah pinggang tu lah ya. Tetapi darah tinggi dan kencing manis tu agak kronik jugalah buat saya. Baru 26 tahun dan baru-baru ni saya kena hypertension yang agak tinggi. Sekarang saya dibekalkan dengan ubat darah tinggi dan juga kencing manis lah. Jadi saya rasa saya makan ubat sama dengan makcik yang daripada Johor Bahru tadi tu. Okey, jadi doktor kata tak jadi masalah ubat yang dua tu. Okey, saya senang hati sikit lah. Tetapi macam mana dia boleh jadi bocor buah pinggang tu, doktor? Satu lagi, saya sering dinasihati oleh nenek saya sendiri minum air banyak untuk elakkan buah pinggang daripada gagal fungsi. Adakah fakta itu benar? Yeah. Tapi saya memang air masak, air mineral memang saya tak tinggal. Satu hari memang sebotol atau lebih saya minum. Baik. Jadi saya nak minta pendapat doktor. Terima kasih, doktor. Assalamualaikum. Terima kasih, Encik Anwar. Okey, yang pertama tadi yang mengatakan selalu sakit. Secara berpanjangan, bagaimana, apa yang dia patut buat sebenarnya? Okey, tadi dia, puan tadi ada sebut kaki dia bengkak. Hari ini dia makin, kesihatan dia makin tidak bagus. Ya, jadi bila kita mengalami bengkak kaki, ya, ada beberapa punca. Ya, satu mungkin sebab buah pinggang. Dua mungkin sebab disebabkan oleh jantung yang lemah. Okay. Ketiga, masalah fungsi hati pun tidak berapa bagus. Dan yang keempat, kemungkinan sebab dia sebab gravity dia, kalau perjalanan jauh ya, kalau kita fungsi buah pinggang kita normal, kita sihat, kalau kita naik flight lama pun kadang-kadang kaki kita bengkak sebab kita duduk terlalu lama. Ya, tetapi puan tadi sebut, dia kata benda ni makin adalah agak lama dan kronik. Biasanya saya galakkan pergi berjumpa doktor sekali lagi. Cuba minta syorkan daripada doktor supaya lakukan ujian air kencing. Ya, sebab bila kaki bengkak biasanya ada kebocoran protein di dalam buah pinggang. Ya, dan kedua, lakukan ujian darah untuk pastikan organ-organ yang saya sebut tadi, jantung, hati dan buah pinggang adalah normal. Kalau tiga-tiga normal, saya rasa tidak perlu risau. Kepastian tentang betul-betul kepastian ni. Dan juga dua soalan tadi, bagaimana buah pinggang boleh bocor dan tentang fakta minum air banyak tu boleh membantu. Yes. Sebab kencing manis adalah punca utama kerosakan buah pinggang. Jadi untuk membantu bagaimana untuk mengelakkan fungsi buah pinggang makin merosot, nombor satu, sebab panggilan yang pertama, yang kedua tadi, dia kata dia ada tekanan darah tinggi. Pastikan tekanan darah tinggi sentiasa di bawah kawalan yang optimal. Sekurang-kurangnya mesti kurang daripada 130/80. Nombor dua, pesakit yang ada kencing manis harus memastikan kawalan kencing manis juga adalah optimal. Sebab kita ada pesakit bila gula dia tidak terkawal, sebab tak kawalan diet. Ya, bila dia makan ubat kencing manis yang pil, kita kata tidak optimal, kita galakkan suruh cucuk insulin. Suntikan. Bila kita doktor arahkan atau mengusyorkan suntikan insulin, pesakit tidak mahu. Ya, memang kalau tak biasa memang tidak, kita memang mengelakkanlah. Ya, tetapi kalau tidak ada cara-cara lain untuk kawalan gula, kita kadang-kadang pesakit harus akur, ya, kena untuk suntikan insulin ini. Dan untuk galak minum air ni, memang kalau seorang itu ada penyakit batu karang, kita digalakkan minum air yang lebih untuk kurangkan dehidrasi. Sebab kalau kita kerap kering ataupun dehidrasi, pembentukan batu karang ni amat mudah. Ya, tetapi bila seseorang itu mengalami penyakit buah pinggang kronik dan kaki mula bengkak, biasanya kita arahkan, mengusyorkan kurangkan minum air. Ya, sebab buah pinggang tak boleh tapis lah keluar air. Bagaimana pula dengan tanggapan bahawa kalau menahan daripada buang air kecil boleh menyebabkan penyakit buah pinggang? Okey, menahan pembuangan kecil ni kita risau nanti ada jangkitan kuman. Sebab bila ada jangkitan kuman, pada setahap kalau kerap sangat dapat jangkitan kuman, nanti buah pinggang boleh
rosak fungsi dia. Dan kita juga bincang tentang penyakit buah pinggang ni bersamaan dengan sambutan Hari Buah Pinggang Sedunia pada 8 hari bulan Mac pada saya. Yeah, saya. Dan bagaimana sambutannya dan apakah tujuan diadakan sambutan ini? Okay, setiap tahun kita ada event ya ataupun acara untuk menyambut Hari Sambutan Ginjal Sedunia ya, di mana di setiap negeri memang ada kita lakukan ada acara. Jadi salah satu acara dia lah di mana acara yang besar-besaran kita lakukan adalah pada 4 hari bulan ini iaitu hari Ahad di dataran Amerika kita ada World Kidney Day Run ya ataupun larian hari ginjal sedunia ya, di mana kita akan adakan di dataran Merdeka dan akan dirasmikan oleh Timbalan Perdana Menteri kita Tan Sri Muhyiddin Yassin dan juga Menteri Kesihatan kita ya Datuk Liao dan acara-acara yang diadakan selain daripada larian ya kita ada larian untuk beberapa kategori ya dia akan mulakan lebih sepak awal-awal pagi 7 pagi dan selain daripada larian tu ya kita ada acara lain di mana boleh lakukan saringan kesihatan percuma. Baru nak tanya. Penting tu. Itu penting. So saya harap ramai-ramai datang ya ke Dataran Merdeka pada hari Sabtu hari Ahad 4 hari bulan untuk memeriahkan acara ini dan ambil kesempatan ya untuk melakukan saringan kesihatan. 4 hari bulan ya. Ya. Bagaimana pula dengan Jabatan Nefrologi kalau waktu buka kliniknya untuk mereka yang datang ke hospital dan membuat pemeriksaan ataupun jumpa untuk runding dengan doktor? Okey, di Jabatan Nefrologi kita kita mendapat rujukan daripada doktor-doktor lain. Ya. Tetapi di hospital saya, Hospital Sukar Jaafar, kita ada acara di peringkat negeri di mana di Seremban Perit pada 10 hari bulan kita akan adakan saringan kesihatan percuma juga. Okay. Ya. Daripada seawal 10 pagi sehingga pukul 5 petang. Ya, jadi untuk makluman semua juga di setiap-setiap negeri sebenarnya ada acara-acara event untuk kepada ya untuk pesakit semua. Baik, terima kasih doktor kerana bersama kami dalam siaran Selamat Pagi Satu Malaysia dan saya harap para penonton juga mendapat lebih banyak maklumat tentang apakah itu penyakit buah pinggang kerana.